Okay, transition took is supposed to be based on some discussions, promises, agreements within the Pakatan Harapan leadership. Yeah. That's not a promise to the rakyat. Okay. Okay, janji kepada rakyat bagi saya termaktub di dalam manifesto. Okay. Now, at this point in time, to me, minta maaf, I go back to before G14, 9 Mei. 2 tahun, 3 tahun, saya berkali-kali menegaskan Mahathir tidak boleh pimpin negara dalam kerajaan baru jika insyaAllah masa pada ketiga tu UMNO BN ditumbangkan. Tapi di penghabisnya, sebab kita melihat nak tak nak UMNO BN perlu kita tumbangkan, kita ketepikan isu siapa memimpin. Saya balik kepada perjanjian. Kalau you kata 2 tahun, 3 tahun, we don't know. But what we do know is this. There are promises of reforms. What we have seen in the last almost 2 years, banyak yang dijanjikan tidak ditunaikan. Pada hari ini, di dalam simposium ni, satu perkara penting bagi saya dan ramai di kalangan rakyat yang telah lama turun ke akar umbi, berusaha berjuang untuk membawa perubahan, Datuk Seri menyentuh isu kita tepikan race base and we go to needs base. Ini amat diperlukan. Jadi berpegang kepada apa yang saya dengar pada hari ini, malangnya tidak sempat saya untuk nak sampaikan mesej kepada Datuk Seri. Ada perkara-perkara lain dalam manifesto pakatan yang perlu Datuk mempertimbangkan sebagai bakal Perdana Menteri, ya. Satu, giving back what is right, what is due to Sabah and Sarawak. Pertama. Nombor dua, janji dalam manifesto, undang-undang yang menindas rakyat, Akta Hasutan. Baru-baru ni, Tamrin Gaafah disiasat di bawah Akta Hasutan. Why is that happening in a government that promise us all that should go? So to me, kalau misalnya Datuk ikhlas, Datuk Seri ikhlas nak melaksanakan, minta-minta lah, kalau boleh lagi cepat transition. Kalau tidak, tidak selewat seperti Datuk ni Tun Mahathir kata, lepas efek. Backdoor government, very simple lah. We worked a long time to get rid of UMNO BN. Okay? UMNO dulu, lepas 87, bukan UMNO asal, UMNO baru. Okay? Sekarang kita nampak UMNO baru sudah kalah. Jangan kita nampak UMNO terbaru yang wujud melalui ada orang-orang masuk pintu belakang, masuk bersatu. We do not want to see UMNO come back. We know UMNO BN adalah racun negara selama 40 tahun. Jadi saya sekarang sebagai aktivis yang telah lama berjuang, please do not bring in what's the new Pakatan Nasional. Pakatan Nasional, tak payahlah, tak payah. Pakatan Nasional, kita dah bosan dengan Barisan Nasional, tak payah you buang Barisan masuk Pakatan, padahal orang yang sama. Look at what we have today. Zaid Hamidi punya perbicaraan sedang berjalan. This is what we've had. We don't need them to coming in through the back door. Tak payah. Kalau you want to bring in Pakatan Nasional, bersedialah untuk melihat rakyat di jalan raya. Tak payah.